1. 1 apple. 2. 1 2. 2 orange. 3. 1 2 3. 3 mangoes. 4. 1 2 3 4. 4 strawberries. 5. 1 2 3 4 5. 5 bananas. 6. 1 2 3 4 5 6. 6 lemon. 7. 1 2 3 4 5 6 7. 7 pineapples. 8 watermelon. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 leeches. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kiwis.